Kesemua pelancong tempatan dan luar negara yang terperangkap di Pulau Tioman dekat Rompin sejak Ahad lalu dibawa keluar secara berperingkat bermula kira-kira jam 10 pagi semalam. Dipahamkan keadaan ombak besar sejak hujung minggu lalu. Punca perkhidmatan feri tidak dapat beroperasi seperti dijadualkan hingga mengakibatkan 500 pelancong terkandas di pulau berkenaan. Usaha membawa keluar kumpulan pelancong itu dilakukan dengan kerjasama Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM dan syarikat feri Blue Water Express yang beribu pejabat di Mersing, Johor.